Assalamualaikum sahabat-sahabat semua. Okey, hari ini saya ingin kongsikan satu lagi pokok ulam, iaitu pokok ulam tenggek burung atau setengah tempat dia mengenali dengan cabang tiga ataupun tapak itik. Okey, inilah pokok tenggek burung yang saya simpan. Ini salah satulah, ada banyak lagi pokok tenggek burung yang saya simpan di nursery lah. Okay, ini yang saya simpan di rumah lah. Masih ketinggian yang ni masih dalam satu kaki setengah lah. Yang ni baru kita pindahkan daripada ladang sawit, baru dalam satu bulan setengah macam tu lah. Ini hasilnya selepas kita pindahkan. Okey, di sini saya lebih nak menumpukan kepada rasiat-rasiatnya dan cara pemakanan ataupun cara kita nak biarkan pokok ni lah. Okey, pokok tenggek burung ni dia punya ada sikit bau lah. Ada bau yang bagi saya okey lah, harum lah. Tapi taklah macam harum bunga. Ini harum ulam je lah. Okey. Dan dia punya rasa ni, dia ada lemak kelat. Kelat tu bukan bermaksud pahit. Tapi dia kelat-kelat ulam lah. Seperti mana kita makan jering. Dia ada sikit-sikit rasa macam itulah. Tapi memang sedap kalau kita makan dengan nasi, cicah dengan budu ataupun cicah dengan apa tu, sambal belacan ataupun sambal tempoyak. Memang terbaik. Okey. Kalau macam pemakanan dia macam ni. Pemakanan dia kena pucuk-pucuk muda dia ni. Pucuk-pucuk muda seperti ni kita potongkan. Ini bahagian yang kita boleh makan. Kalau yang keras, terlalu keras ni, okey, dia kurang enak lah. Dia lagi keras lagi kelat. Dan bila kita kunyah pun macam yang bahagian keras dia jadi macam makan daun lah kan. So ni pucuk-pucuk yang kita boleh makan lah. Ni bahagian yang masih boleh makan lah. Okey, itu dari cara kita nak petik ataupun nak makan daunnya lah. Bahagian tu yang kita jadikan ulam. Okey, dari segi khasiat pokok tenggek burung ni, okey, khasiatnya saya bagi tahu macam inilah. Okey, yang pertama mengecutkan rahim wanita lepas bersalin. Kedua, mengurangkan tekanan darah tinggi. Ketiga, melancarkan pengedaran darah. Keempat, bagi pihak lelaki melambatkan keluar air mani lelaki. Lepas tu menegangkan zakar dan memberi nikmat seks pada lelaki lah. Itu orang lelaki ni saya rasa kalau dengar ni mungkin akan pergi cari lah selepas ni. Kalau macam di kawasan Selangor ni, kita pergi mana-mana kedai ulam kebanyakannya, kedai yang makanan tengah hari kebanyakannya yang menyediakan ulam, ada ulam tenggek burung ni. Okay. Mana yang berdekatan tu bolehlah cari-cari kedai ataupun pergi sebelah kawasan ladang sawit yang berpaya sikit, ada pokok-pokok ni juga. Boleh cabut dan balik boleh tanam. Okey, dari segi pembiakannya, okey, yang pertama dia melalui biji benih. Pokok ni dia akan ada bunga dan biji benihnya. Dari biji benih tu kita akan petik dan kita akan tabur di atas tanah. Itu cara pembiakan melalui biji benih lah. Dan yang kedua melalui keratan batang. Keratan batang seperti yang saya cakap tadi, keratan batang dia yang saya cuba, saya ambil yang lembut macam ini. Saya ambil bahagian ini, saya cucuk di tanah. Tapi sangat lambat lah dan pengawalan penjagaan tu agak susah sikit lah. Kalau keratan batang lah. Dari segi untuk secara tut tu saya tak pasti lagi. Saya tak pernah cuba. Okey, dan yang ketiga yang mudahnya macam seperti yang saya cakap ni lah. Saya ambil, saya pergi ke ladang, saya cabut dan selepas tu saya balik, saya tanam. Saya masukkan dalam polybag. Itu cara yang paling mudah dapat pokok yang dah confirm hidup lah. Macam tu lah. Dari segi penjagaan tu, bajanya tu kita cakap guna baja organik dah mencukupi. Tak perlulah baja-baja kimia apa semua kan. Boleh tapi saya tak pernah cuba lagi. Setakat kini saya hanya menggunakan baja organik lah. Sebab pokok ulam kita gunalah baja organik kan. Okey. Dan untuk menggalakkan pertumbuhan cabang ataupun untuk menjadikan cabangnya lebih banyak, kita keraplah petik dia punya pucuk ni buat ulam. Petik macam hari ni ada dua, besok lagi dalam 2-3 minggu akan bercabang lagi. Makin banyak kita petik, makinlah banyak cabangnya, makinlah banyak ulam yang kita akan dapat. Itu sebahagian perkongsian yang saya pada hari ini lah mengenai pokok tenggek burung ni. Okey, saya rasa setakat itu sajalah. Lain-lain mungkin sahabat-sahabat semua boleh rujuk dalam Google search ataupun Facebook yang ada berceritakan tentang tenggek burung. Dia lebih kurang sajalah. Jika sahabat-sahabat ada lagi khasiat-khasiat ataupun cara pemakanan yang lebih mengenai pokok tenggek burung ni, boleh letakkan di dalam komen video saya ni. InsyaAllah, moga apa perkongsian yang saya kongsikan hari ini memberi manfaat pada semua. InsyaAllah. Assalamualaikum.